Johar Gi. Itu apa namanya Johar Gi? To, ini istri itu teruk punya, sana hari Gi Johar. To, hari ini sederhana tuh punya. Ini kita main DSLR kamera kiri. To, tiga blog video tuh yuk kena. Nggak apa, Budhbar tiga, Mangolbar to ale, atu bah, porof. तो ना पौरव भी ये थे थोड़ा जाहिर था नहीं जो यूँ ना अल्लाह मेवा तो जाहिर था ना थोड़ा सफ़ा है ना प्रोग्राम चला के ना तो थोड़ा कुछ चला होगा ना अच्छा इन्हें तो सफ़ा दिला हाँ तो लोग तो ये लोग कौन पे कौन रहे जाहिर था रहे खूब तोड़ जोर भी ना कुआं सफ़ा से फील किए तो कंटिन्यू नियल पे ब्लॉग वीडियो आपको शेयर करें लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब दो लपेड़ी Kau sebut gini lah, kalau tidak banyak lah, mat. Ia nyut gini lah, kan? Dila, dila. Ni tu kamu siapa? Ini kamera kita, kamu sudah boleh. Kamu tiada, kamu nama kami kami tidak mencari kerja. Bagi aja tem kami. Laja kami kan sih. Kami mana? Niya buat hudis mana niya jahat. Niya hudis mana niya, amniya jahat tu dem sudah itu. Sudah itu, terle. Sapa itu? Ini macam seperti ni untuk hati ni, okay? Dia macam. Pun pada tak main elis kini elda. Kalau ini jenis satu, ini saya ambil hidup macam, cari macam.